Apa awak ni? Sakit perut lah. Aduh, sakit perut. Gila berok. Ini bukan berok. Aduh. Sakit perut. Macam ni lah, kita pergi kedai runcit. Kita beli cikepok. Boleh? Cikepok apa cikgu Teon? Tak nak. Lepas tu awak nak apa? Saya period lah. Aloh, sakit period je pun. Tu pun ada gaduh. Acah-acah sakit lah. Awak! Kalau gitu kita pergi makan. Awak nak makan ke apa? Saya tak kisah. Saya ikut awak je. Kita pergi makan nasi kabuk. Tak nak. Kita pergi makan nasi kabuk. Tak nak. Kita pergi makan air guting. Tak padu. Kita pergi makan nados. Kurang mantul, bosku. Lepas tu awak nak gapo? Saya ikut awak. Tak kisah. Okey, kalau gitu kita pergi makan cendol. Tak nak jendol! Itu awak nak apa? Saya tak kisah, saya ikut awak je. Okey, kita makan favorite kita. Nasi goreng Pattaya. Pattaya, Pattaya, Pattaya. Asyik Pattaya je, awak yang saya ingat Pattaya. Itu awak nak apa? Itu Pattaya je. I wanna be a fuck boy. I wanna be a fuck boy. I wanna be a fuck boy. Okey, doktor. Okey. Sayur ko, makan daging kambing dengan sayur ko. Sakitnya. Sakit. Aku saya ikut tin aku. Jatuh gini ni paling hebat saya tin ni. Mana pulak ni? Apa? I wanna be a fuck boy. I wanna be a fuck boy. I wanna be a fuck boy. Subscribe YouTube channel Alif Ifan sekarang dan berpeluang memenangi hadiah seperti iPhone XS Max, iPhone 7 Plus, PS4 dan Realme C3. Syarat-syarat penyertaan: subscribe YouTube channel Alif Ifan, screenshot berserta caption yang menarik, post di IG story dan tag Alif Ifan. Pemenang akan diumumkan apabila YouTube channel Alif Ifan mencecah 3 juta subscriber. Good luck!